pedih pula lah mata ni. Nama saya Lobo. Hey, apa khabar? Saya ni orang gaji Tuan Haji Badli. Tuan Haji yang kedekut tu, kerja saya ni tukar masak kepada Tuan Haji Badli. Bukan saja tukar masak je, saya pun buat macam-macam kerja dalam rumah besar ni. Di pasar pun saya, cuci pinggan mangkuk pun saya, puyuk belangar pun saya, basuh rumah kecil yang kat belakang tu pun saya. Kemas luar dalam rumah, buang bekas yang boleh menakung air, tangki air dan bekas tadahan hujan kena pastikan sentiasa ditutup. Saya jugalah yang cuci longkang. Ish. Kalau tak cuci, kalau sampah sarap itulah yang menyebabkan air tak boleh mengalir tau. Takkan tak tahu. Ini semualah yang boleh mengakibatkan pembiakan jentik-jentik nyamuk Aedes. Membahayakan kesihatan tau. Bila petang menjelma je, saya jugalah yang sibuk tukang tutup pintu tingkap. Takut nyamuk gigit anak dara Tuan Haji Badli. Besar jasa saya tahu. Contoh hilang kerajaan saya. Hati bahagia, kita pun sihat sejahtera.